Kan ini jom kita buat ayam goreng Jepun ataupun tori karage. Oh, oishii desho. Sekali korang cuba, confirm korang akan buat lagi. Ayam goreng ni adalah gluten free, tanpa telur dan boleh diprepkan awal-awal. Okeylah. So, jom kita mulakan. So, mula-mula kita akan sediakan dulu ayam kita ni. Ha? Ellie pakai bahagian dada, tapi kalau katalah korang nak dia lagi lembab, lagi juicy, elok pakai bahagian thigh ataupun bahagian peha dia lah. Tiangkan dia dan pastikan tiada sebarang tulang. Ha, dia memang lagi sedap lah kalau kata kita makan boneless macam ni. Ellie akan masukkan terus ke dalam tupperware macam ni supaya nanti senang kita nak prep. Lepas tu tak payah nak pakai semua kan? Alright, so sekarang ni jom kita potongkan sedikit bawang putih. Ha, bawang putih kena banyak sebab nak bagi dia betul-betul wangi dan juga naik rasa. Tapi jangan risau, rasa dia tak kuat mana pun. Dan kemudian kita akan ambilkan sedikit halia dan sagatkan dia. Ellie sagatkan sekali dengan kulit-kulit tu sebab nak bagi dia betul-betul wangi. Kemudian masukkan sedikit gula ataupun pemanis alternatif. Ni pengganti mirin lah. Sedikit kicap cair. Sedikit cuka makan. Dan juga sedikit garam. Dan gaulkan dia sehinggalah dia sebati dengan elok. Ha, macam tu sajalah. Tak perlu sebarang mirin ke apa. Halal lal toiban. So, kemudian perapkan dia sekurang-kurangnya 1 jam. Ha, tapi kalau kata nak sedap, perapkan dia semalaman. Lagi best. Ellie memang sarankan untuk korang perapkan semalaman. Tapi kalau katalah korang tak sempat nak buat hari yang sama, boleh. Tak ada masalah. Perapkan mungkinlah dalam setengah jam ke 1 jam macam tu. Ha, sedaplah sikit daripada korang goreng je macam tu. Untuk tepung ni, Ellie memang sarankan sangat korang pakai potato starch ataupun tepung ubi kentang. Bukan ubi kayu ubi kentang. Ataupun dekat Jepun dia orang panggil katakuriko. Dia punya tekstur dia kan sangat halus dan memang membuatkan sesuai lah untuk menggoreng dan membuatkan dia crispy elok je dekat luar tu. Right, so minyak pun dah nak panas, tepung pun dah ready dan juga ayam pun dah elok dah, tak panas tak sejuk. So jom kita goreng dia. Pastikan minyak tu betul-betul panas, tapi tak panas sangatlah, nanti hangitlah pula kan. Dan lepas tu kita ambilkan ayam yang kita dah marinate tu dan kautkan dengan tepung ubi kentang kita ni ha. Okey, nampak panas elok dah tu, so gorengkan ayam kita yang lain tu. Tapi janganlah banyak-banyak sekali, mungkin dalam 5 ke 6 ketul sekaligus macam tu. Ha. Dan jangan risau kalau kata nampak tepung tu macam tangga-tangga sikit kan. Sikit-sikit tak apa, tak ada masalah. Dia memang akan lekat elok, so jangan risau. Bila dah nampak dia golden keemasan macam tu, bolehlah kita angkatkan dia. Ha, dalam apa 5 ke 7 minit macam tu, bergantunglah korang punya minyak tu panas macam mana. Dan sebelum kita gorengkan yang seterusnya, kautkan dulu lebihan tepung tu. Yang itu memang dia akan mudah untuk garing dan juga hangit. So kita kena bawa keluar. Yang best pasal resepi ni, kita tak pakai sebarang telur. Jadi satu, kita jimatlah kan telur tu kan. Satu lagi, dia punya coating tepung tu kan, dia nipis dan crunchy tau. Cuma tu lah nak pesan, dia ni memang kuat menembak. Dia punya merecik tu, cuma korang tak nampak je tu. So selebih ayam tu, kita boleh simpan balik dalam peti ais. Oh pucuk kau, tengok tu serangan hendap tu. Gecut aku. Best yang ni pun dah nampak dah masak elok dah. Sedapnya. So, letakkan dulu kat tepi ni. Tapi kita tak habis lagi tau. Untuk bagi dia extra crispy, lagi rangup daripada ni, Ellie akan buat double fry. Panaskan api kita tu lebih sikit. Kautkan lebihan tepung tadi tu. Dan lepas tu, kita tuangkan balik ayam yang kita goreng tu sekejap je. Woo! Drama sangat kan? Dan kalau tak drama tu bukan Ellie lah tu. So, gorengkan dia sekejap saja. Adalah dalam 2 ke 3 minit macam tu. Bila nampak dia macam gelap sedikit saja daripada tadi, angkat terus. Sebab dia dah masak dah kat dalam tu. Cuma kita nak garingkan sekali lagi dekat belah luar tu. So, dah siap dah kita punya tori karage. Wah. Lepas dah masak tu, cepat-cepatlah hidang. Waktu panas-panas tu lah yang paling best sekali nak makan. So, dah siap dah kita punya ayam goreng Jepun ataupun tori karage kita. Ha, sekarang ni tinggal untuk makan sajalah. Kalau kata orang Jepun lah, apa yang orang suka makan adalah dia orang makankan dengan nasi, dengan miso, macam bento box tu kan. Ataupun untuk macam dewasa-dewasa sikit, dia orang akan order yang ni bila pergi izakaya. Izakaya tu macam dia orang punya bar macam tu lah. So, dia orang makankan fried chicken dan juga beer. Ha, beer lah. Oishii. Automatik cakap Jepun. Lepas tu dia punya rangup dia tu memang tak boleh buat bincang. Sebab tepung ni kan, tepung ni tu memang sangat-sangat halus orang cakap. Tapi yang syoknya kan, dia tak mudah relai tau. Kalau kata dia relai pun, dia tak togilkan terus korang punya ayam tu. Tetap juga ada juga sisa-sisa dekat situ lagi tu. Memang sedap. Panas ni. Apa sedap. Nampak juicy sangat kat dalam tu, dah rangup kat luar. Itu yang kita nak tu.
Lagi kan? Selagi tak mendapat tu tenung tajam macam kat aku tu. Tak senang duduk dia buatnya. Nak ke? Mana? Good boy. Nak makan dia saja pun boleh ataupun nak makan dengan nasi goreng dan juga mi susu lagi syok kan. Kalau katalah korang nak belajar cara untuk buat egg fried rice, dua cara. Ha, ada dua cara ni Ellie nak bagi ni. Boleh rujuk resepi nasi goreng telur ataupun egg fried rice basically. Nak rasa? Chicken karaage. Tak boleh. Boleh cincin. Muka dah macam orang Jepun dah. Dah. So, okeylah. Itu sahajalah resepi tori karage ataupun chicken karage kita. Simple, senang dan yang best memang gluten free. Selebih tu nanti korang boleh simpan je dekat dalam peti ais. Marinate sahaja. Kalau kata dalam freezer pun boleh. Ataupun kalau kata korang nak masak dalam masa 2-3 hari dekat chiller pun okey. So, jangan lupa untuk save, like dan juga sharekan video ni. Selamat mencuba. Bye-bye. Habis tak? Wow! So dah siap dah ayam goreng Jepun ataupun toro-toro gitu.